فإن حلالها حساب وفي محظورها الهتك للستر ولا تك عيابا ولا تك حاسدا ولا تك ذا غش ولا تك ذا غدر. Kata beliau mengatakan, janganlah kamu menjadi ayyab. Ayyab, orang yang selalu mengaibkan. Janganlah kamu menjadi seorang yang punya sifat hasad dengki. Janganlah kamu menjadi orang yang suka menipu. Dan janganlah kamu menjadi orang yang ghadri, yakni berkhianat. Kata penulis di sini mengatakan, fa inna as-sani'a subhanahu wa ta'ala lam ya'dan laka bi syuhudil 'aibi fi syai'in min sana'atihi illa syu'unu nafsika fi ma tusi'u min al-mu'amalati fi ma bainaka wa bainahu. Yakni yang dimaksudkan adalah janganlah kamu menjadi orang yang suka mengaibkan disebabkan oleh kerana Allah subhanahu wa ta'ala yang maha suci dan maha agung tidak menjadikan makhluknya itu untuk didedahkan aibnya, untuk didedahkan kekurangannya. Allah cipta makhluk, apapun makhluk itu, bukan hak kita mengaibkan makhluk. Dia yang cipta, kenapa kita pula aibkan makhluk itu? Yang dituntut oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah kita mencari aib kita sendiri dalam muamalah kita dengan Allah. Yang dituntut oleh Allah kita mencari kekurangan diri berbandingkan melihat kekurangan orang. Orang yang banyak melihat kepada kekurangan dirinya akan kurang melihat kekurangan orang lain. Karena dia dah disibukkan dengan melihat kekurangan diri, tak ada masa nak pikir kekurangan pada orang lain. Orang yang dia menyibukkan diri untuk mencari kekurangannya akan memahami kekurangan orang lain. Kalaupun nampak kekurangan pada orang, dia akan memahaminya. Pasal apa? You and I both same. Sama, apa bezanya? Faham Tom? Jadi, menyibukkan diri dengan kekurangan diri sendiri lebih kepada usaha untuk memperbaiki diri berbandingkan dengan sibuk dengan aib orang lain sehingga terfikir dan menyibukkan orang sementara dirinya perlu untuk diperbaiki. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syara man qad aslama bilisanihi, wahai sekalian orang yang sudah mengucapkan atau memeluk Islam dengan lisannya. Walam yufdil imanu ila qalbih. Sementara iman belum masuk dalam hati. Lisan ucap, tapi belum masuk dalam hati. Katanya, la tu'dzul muslimin. Jangan kamu mengganggu kaum muslimin. Wala tu'ayyiruhum. Jangan kamu mengaibkan mereka. Mendedahkan aib mereka. Wala tattabi'u awratihim, dan jangan kamu cari-cari kesilapan mereka. Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratah. Sesiapa yang mencari-cari aib orang, Allah akan tunjukkan aibnya. Wa man tatabba'a Allahu awratahu yufdhihhu walau fi jawfi rahlih. Siapa orang yang dicari aibnya oleh Allah, tak akan selamat di mana ia berada walaupun nak bersembunyi dalam perut binatang yang milik peliharaannya. Yani masih akan didedahkan oleh Allah Subhanahu wa taala bila ia suka mencari-cari kesalahan dan silap orang lain dan mendedahkannya. Walihada dikatakan oleh seorang bernama Imam Abu Hatim Ibn Hibban, al-wajib 'ala al-aqil luzum as-salamati bi tark at-tajassus an 'uyub an-nas. Orang yang berakal itu adalah orang yang dia meninggalkan mencari-cari aib orang lain. Ma'al ishtighal bi islahi 'uyub nafsihi, hanya sibuk untuk memperbaiki kekurangan dan aib pada dirinya sendiri.
فإن من اشتغل بعيوبه عن عيوب غيره أراح بدنه ولم يدعب قلبه. Orang yang dia sibuk memperbaiki aibnya sendiri daripada menyibukkan melihat aib orang lain, maka dia telah menjadikan badannya rehat dan hatinya tidak letih, tidak penat. Faham tu? Karena orang kalau dia mencari-cari aib orang, dipikir, dia tension, dia stres, dia geram dengan orang. Hatinya penat, pikirannya penat, badannya pun penat. Wa inna fakullama ittala ala aibi nafsihi hana alaihi ma yara mithlahu min akhi. Setiap kali dia melihat aib pada dirinya sendiri, maka akan nampak ringan kalau melihat aib yang sama ada pada orang lain. Faham tu? Nampak seseorang ini, nampak diri kita umpamanya apa? Sedikit banyak kita pun ada malas contohnya. Bila nampak orang lain malas, samalah. Kadang-kadang kita pun tersilap kata. Bila ada orang lain tersilap kata, samalah. Dia akan memahami keadaan orang. Apa sebab? Dia faham dirinya. Wa inna man ishtaghala bi'uyubin nasi an uyubi nafsihi amiya qalbuhu. Orang yang sibuk dengan aib orang, berbandingkan dengan aibnya sendiri, hatinya akan menjadi buta. La ilaha illallah. Wa ta'iba badanuhu. Badannya akan menjadi letih. Wa ta'adzara alaihi tarku uyubi nafsih. Dan dia akan mencari-cari alasan untuk dirinya tak salah dan tak punya aib. Walaupun sekujur badan aib, dia akan cari dalil macam mana supaya tak aib. Pasal apa? Sibuk dengan aib orang. Wa inna man ajaza an-nasa man 'aba an-nas bima fihim wa ajaz minhum man 'abahum bima fihi wa man 'aba an-nasa 'abuh. Barang siapa orang mengaibkan orang lain pun akan aibkan kepada dirinya. La ilaha illallah. Ada berkenaan dengan la takun ayyaban. Janganlah kamu suka mengaibkan orang lain. Seorang penyair berkata, li nafsi abki lastu abki li ghairiha. Aku menangisi diriku dan aku tidak menangisi selainnya. Li nafsi man nafsi 'anil nasi syaghiluh. Tentang diriku aku sibuk sehingga aku tak perlu sibuk dengan hal orang. Al mar'u in kana aqilan wari'an. Seorang itu kalau berakal dan dia orang yang wara', ashghalahu an uyubi ghairihi ashghalahu an uyubi ghairihi wara'uh. Sifat waraknya itu akan menjaga dia daripada sibuk mencari-cari aib orang. Dia akan sibuk dengan aibnya sendiri. Seperti apa? Kamal alil saqim ashghalahu an waja'in nasi kullihim waja'uh. Seperti orang yang sakit. Orang sakit itu sibuk dengan sakit orang apa sakitnya sendiri? Dia sibuk dengan sakitnya sendiri. Dia sakit gigi. Orang sakit gigi. Oh, awak sakit gigi ke? Dia akan sibuk dengan hal diri sendiri. Orang nak jungkir balik, tak peduli. Dia ada hal masalah yang dia hadapi. Faham dong? Kata Syekh Muhammad bin Ismail, mengatakan asy-syakhs alladhi yara surata nafsihi saghiratan jiddan tajiduhu da'iman yudakhkhim 'uyub al-akharin. Orang yang selalu melihat aib dirinya itu kecil, dia akan selalu melihat aib orang lain besar. Maksud melihat aib dirinya kecil, dia mencari-cari alasan kalau itu tak salah bagi dirinya. Tapi kalau orang lain, ada beberapa hal yang menjadi resiko kepada orang yang suka mengaibkan orang. Yang pertama, akan sentiasa mengumpat, merendahkan kepada orang, melupakan daripada sibuk dengan aibnya sendiri karena sibuk dengan aib orang. Dan ini adalah akan membawa dia kepada lautan kelalaian.
Ada seorang orang yang wara' zahid, jumpa dengan orang yang zuhud juga. Orang zuhud jumpa orang zuhud. Kata si zuhud yang pertama, cakap kepada orang zuhud yang kedua. Katanya, inni la uhibbuka fillah. Aku sayang engkau karena Allah. Si zahid yang kedua, yang zuhud lah, yang zuhud yang kedua mengatakan, kalau kamu tahu apa yang aku tahu tentang diriku, kamu pasti akan benci aku karena Allah. Ini kalau kau tahu aku punya aib, kau tak akan cakap engkau sayang aku. Bahkan kau akan kata aku benci engkau karena Allah. Pasal apa? Pasal dia tahu aibnya. Orang yang zuhud yang pertama dicakap balik. Lau alimtu minka ma ta'lam min nafsik. Kalau aku tahu tentang dirimu, seperti mana engkau sendiri tahu tentang dirimu dengan penuh kekurangan, lakana li fima a'lam min nafsi syaghala an bughdik. Maka pengetahuan aku tentang diriku yang penuh kekurangan akan menyibukkan diriku dengan kekuranganku daripada membenci kamu yang juga serba kekurangan. Nak jumpa di mana orang macam ni kalau bukan ahlillah, orang-orang yang ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, yang didedahkan kepadanya cara bermuamalah dengan Allah dengan mengenali dirinya sendiri. Man arafa nafsahu arafa rabbahu.